Nikmat terbesar yang selalu kita endahkan adalah mengenal Allah, sedangkan mengenal Allah adalah nikmat yang tiada bandingnya. Cuba bayangkan kehidupan tanpa mengenal pencipta sendiri. Sudah tentunya kita akan hidup dalam kegelapan dan kesesatan, yakni hidup sekadar hidup tanpa tujuan. Kerana itu, hari ini kita akan mulai mendalami kisah Nabi Allah Ibrahim AS dalam bahagian pertama perjalanan hidupnya, yakni permulaan kepada baginda berdakwah dan menyeru manusia kembali kepada Tuhan yang sebenar yang layak disembah. Ya Rabbi, ya Rabbi, nabi Ibrahim alaihissalam adalah seorang nabi yang diutuskan kepada masyarakat Babylon tepatnya di zaman pemerintahan Raja Namrud yakni beberapa generasi selepas kejadian banjir besar pada zaman Nabi Nuh alaihi salam di awal hidup baginda iaitu ketika Nabi Ibrahim berada di dalam kandungan ibunya Raja Namrud mendapat mimpi di mana seorang budak lelaki mengambil mahkotanya dan menghempaskan ia di lantai Namrud memanggil tukang ramal untuk meramalkan erti mimpinya dan diramalkan bahawa akan lahir seorang budak lelaki dari kerajaannya yang apabila besar akan menggugat pemerintahannya lalu Namrud memerintahkan untuk menangkap semua wanita mengandung untuk ditahan sehingga melahirkan dan jika anak yang dilahirkan adalah lelaki maka akan dibunuh anak itu dan jika anak itu adalah perempuan anak itu akan dilepaskan kerana itu, emak Nabi Ibrahim bersama-sama suaminya Azar menyorok di dalam gua untuk melahirkan anak mereka kerana khawatir anaknya seorang lelaki. Selepas lahirnya Ibrahim AS, Baginda ditinggalkan di gua dan dilawat oleh ibu bapanya secara berkala bagi merahsiakan kewujudan Baginda. Ketika itu, Baginda mendapat mukjizatnya yang pertama iaitu madu keluar daripada jari jemarinya untuk diminum Baginda semasa di dalam gua. Setelah Baginda muda remaja, Baginda kembali ke kota Babylon untuk tinggal bersama ayahnya. Baginda disuruh untuk menjual patung-patung berhala binaan ayahnya. Namun begitu, Baginda bingung dan keliru akan perbuatan masyarakat Babylon yang menyembah berhala yang tidak mampu berbuat apa-apa sedangkan berhala itu sendiri dibina oleh manusia. Lalu, melalui wahyu dari Allah, Nabi Ibrahim diberitahu bahawa Allah lah yang menciptakan alam yang luas ini. Kemudian apabila malam, Nabi Ibrahim melihat bintang yang bercahaya dan berkata sendirian, bagaimana kalau itu Tuhan, namun bintang itu hilang dan baginda menidakkan sangkaan itu. Kemudian baginda melihat bulan dan berkata sendirian, bagaimana kalau itu Tuhan, namun apabila pagi tiba, bulan menghilang dan baginda berkata sendirian, bahawa bulan bukanlah tuhannya. Kemudian terbitnya matahari dan baginda berkata sendirian, bagaimana kalau ini Tuhan kerana ia lebih besar berbanding bulan dan bintang? Namun apabila matahari terbenam, baginda melalui wahyu daripada Allah berkata sendirian bahawa matahari juga bukannya Tuhan. Akhirnya, wahyu dari Allah mengajarkan Nabi Ibrahim bahawa sesuatu yang tampak bukanlah Tuhan kerana Tuhan tidak akan pernah hilang. Lalu Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan wahyu kepada Nabi Ibrahim untuk menyeru manusia mengenal Allah sebagai Tuhan mereka dan menjalankan kerja dakwah sebagai seorang nabi dan rasul Allah. Kisah ini ada diabadikan di dalam surah Al-An'am ayat 74 hingga 78 di mana Allah menceritakan kisah turunnya wahyu kepada Nabi Ibrahim untuk mengenal Tuhannya yang Maha Esa. Peristiwa Nabi Ibrahim berkata sendirian ini adalah pernyataan akal baginda untuk menyokong wahyu yang telah diberikan kepadanya. Hal ini kerana baginda menggunakan akal sebagai seorang manusia untuk memahami wahyu yang diutuskan kepadanya dan baginda tidaklah mencipta teori kewujudan Allah dengan meneka-neka keberadaan Allah melalui berfikir tentang bulan, bintang dan matahari. Sebaliknya baginda berlaku sedemikian kerana baginda sedang memahamkan wahyu dan akal manusia tidak dapat mencapai kebenaran tentang Allah melainkan diberitahu melalui wahyu. Lanjutan kisahnya, sebelum baginda memerangi kesyirikan di Babilon, baginda ingin memperkukuhkan keimanannya lalu baginda memohon kepada Allah untuk menunjukkan kepada baginda bagaimana Allah menghidupkan sesuatu yang mati. Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengarahkan baginda untuk menangkap empat ekor burung dan memotong burung-burung itu menjadi kepingan dan letakkan kepada empat bukit yang berjauhan. Setelah dilakukan apa yang diisyaratkan Allah, baginda diperintahkan untuk memanggil burung-burung itu. Dengan izin Allah, keempat-empat burung itu terbang hingap di hadapan Ibrahim alaihissalam tanpa sebarang cacat celah seperti yang diriwayatkan di dalam surah Al-Baqarah ayat 260. Akhir kata, Nabi Ibrahim merupakan salah seorang Nabi yang banyak dikisahkan di dalam Al-Quran dan kerana itu banyak lagi bahagian hidupnya yang wajar kita dalami. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa untuk klik butang like dan subscribe. Jika ada sebarang pertanyaan, boleh bertanya di ruang komen.